saya ada sedikit pengumuman. Duka cita dimaklumkan bahawa isteri kepada Yang Berhormat Pasir Putih, Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2, iaitu Puan Wan Sofia Iliana binti Wan Yusof, telah kembali ke Rahmatullah pada hari ini kira-kira jam 1:05 tengah hari tadi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Takziah saya ucapkan kepada Yang Berhormat Pasir Putih dan keluarga di atas pemergian Allahyarhamah. Semoga Allahyarhamah dicucuri rahmat Allah dan diletakkan bersama-sama orang beriman. Al-Fatihah saya serahkan kepada beliau.